Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya dah emailkan semula latihan past tense and present tense tu kan dekat email. So hari ni kita akan discuss soalan latihan tu. Bolehlah buka check email masing-masing jawapan yang saya dah hantar tu. Ada dapat kan email yang saya dah email semula jawapan yang dah ada semak? Dah. Dapat, dapat. Okay, kita akan discuss benda tu hari ni. Okay, cuba tengok soalan ni. Overall, soalan ni saya susah ke senang? Boleh lah. Tak tahu. Yeah. Okey, saya tengok soalan pertama. At-tadribul awal imla' al-faragat bi-ikhtiyar al-ijabah as-sahihah ma bain al-qausain. Okey, kalau ada apa-apa soalan terus tanya je. Jangan diam je. Saya terus jawab je soalan. Tengok soalan pertama. Muhammadun tempat kosong al-Qur'ana kulla yaumin. So, perkataan yang kita kena tengok adalah Muhammadun. So, Muhammad ni muzakkar ke mu'annas? Muzakkar lelaki. So berapa orang? Seorang. So kalau seorang lelaki kita guna domir? Kita guna ganti dia huwa. So seorang lelaki huwa. So cari dekat dalam jawapan ni. Yang mana satu untuk huwa? Qara'a. Qara'a untuk huwa. Kalau qara'at dia ada ta mati kat belakang ni untuk? Ya. Ya. Kalau yang ni qara' tu ada ta baris atas, baris depan? Untuk siapa? Ana. Ana. So jawapan dia qara'a. Muhammad qara'a Al-Qur'ana kulla yaumin. Muhammad baca Quran setiap hari. Perkataan yaumin, kita dah pernah jumpa dah perkataan yaumin ni. Apa maksud yaumin? Hari. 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 Mufrad ke mutanna ke jamak ni? Ni mufrad ke mutanna ke jamak? Mufrad instead. Mufrad kan. So jamak ni? Apa jamak yaumin? Yaumun. Jamak yaumin. Jamak yaumun. Ayyamun. Ayyam. Adik siapa menjerit tu? Jadi yaumun, yaumani, ayyamun. So hari, dua hari yaumani, ayam tiga hari dan ke atas. So jawapan dia, qara'a membaca. Okay, next soalan kedua. At-talibatu. So at-talibatu. Kita tengok at-talibatu ni. First kali, muzakkar ke mu'annas? Mu'annas. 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 So ada perempuan. Berapa orang? Seorang. Seorang. Sebab apa seorang? Sebab dia tak ada tambah apa-apa kan kat belakang. So kalau mu'annas seorang kita guna dhamir apa? Ya. Hiya. So hiya. So dekat jawapan ni yang mana satu hiya? Akalat. Akalat. Sebab dia ta yang baris mati tu kan. So ni jawapan dia. Kalau akal tu untuk siapa? Saya. Anak. Kalau akal ti? Nanti.
Anti. Apa maksud ayat ni? Talibatu fil mab'ami. Talibatu akan makan kiti. Alat tu, ma? Kan. Kan. Mat'am apa mat'am? Kantin. Kantin. Kantin boleh, restoran boleh, apa-apa. Mat'am mufrad. Jamak dia akan jadi? Bentuk dia sama macam dengan bentuk jamak kepada masjid. Apa? Mat'amun. Tak, dia akan jadi mat'amu. Mat'amun. Masjidun masajidu. Saya tengok kata yang sekejap. Saya tengok sini. Ni. Kalau masjidun. Masajidun. Dia akan jadi. Kalau misalnya akan jadi. Tu lupa ambil lah tu. Apa nak terus ni? Amam Yudmai. Oh, Allah Akbar. Nak terus gimana? Ke masjidun, masjidah ni, jamak dia akan jadi? Masajidu. Masajidun. Ha. Kalau dia sama bentuk, kalau mab'amun akan jadi apa? Atau imun. Yes, akan jadi. Saya terus ke sini eh. Mata oh. In. Kalau saya bagi perkataan lain macam maskanun. Masakan. Masa? Masa kinun. Masa kinu. Kalau masna'un. Masna'un akan jadi? Masani'un. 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 So ingat eh kalau bentuk yang macam ni, yang mim apa ada huruf mim di depan. Yang ada huruf mim di depan, yang bentuk dia macam ni. Ni mim di sini. Mim jamak dia akan jadi macam ni. Masajid, mata'im, masakin, masani'. Okay. Kita tengok soalan ketiga. Ana. Ha, yang ni tak payah fikir lah berapa orang ke apa ke sebab dia dah terus bagi Ana. So kalau Ana di belakang dia kena warna apa warna ke pula? Di belakang dia macam mana? Tu. Tu. So jawapan dia? Faddal. Tu. Kalau faddala ni untuk siapa? Tak ada apa-apa kat belakang kan? Ni tak ada apa-apa. So untuk? Wah. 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 Kalau yang ada nun alif di belakang ni? Eh? Nahnu. Nahnu. Oh, nahnu. Aku masuk faddala, faddaltu. Faddaltu maksud dia prefer. Prefer. So saya prefer al-launa apa maksud al-launa? Color. Color. Al-azraq. Biru. Kita ada warna macam-macam. Al-azraq. Biru. Al-asfar. Kuning. Bagi al-aswad. Hitam. Dan sebagainya lah. So jawapannya faddal tu. Soalan nombor empat. Al-muslimatani. Al-awrata. So kita tengok kat sini al muslimata ni ada alif nun. Sebelum alif nun, bila ada alif nun ni berapa orang? Dua. Dua. Ha? Dua. Dua kan? Dua orang. Sebelum alif nun ada huruf ta kan? Ta. Betul tak? So kalau sebelum alif nun ada huruf ta tu lelaki ke perempuan? Mu'anas dan zakar. Mu'anas kan? So dua orang Nes. Perempuan kita guna domir apa? Huma. Huma. So huma perempuan, huma perempuan kita tambah apa di belakang?
Alif Nun. Ha, Alif Nun. Dekat fa'il, ah, dekat fa'il. Tak alif. So jawapan dia tarota. Kalau tambah alif yang ni saja ni, ini untuk huma lelaki. Lelaki. Kalau yang tambah nun di belakang ni? Bunna. Bunna. Yes. Bun. Satarota, apa maksud satara? Setara. Setara. Suka hati dia. Saya tengok baca, baca ayat ni. Kalau tak tahu maksud kan. Al-Muslimata ni. Muslimata ni apa? Dua orang. Menutup aurat. Dua orang Muslim kan? Aurat-aurat. So satara? Menutup. Menutup. Cover. Pun menutup. Sebab tu kalau apa nama tu? Tahu langsi kan? Langsi. Langsi, langsi. Bukan langsi. Tahu, tahu. Ketin, ketin. Kalau ni dalam Arab kita panggil dia sitarun. Sitarun. Sebab dia melindung, dia cover tu. Okay. Okay, nombor empat, nombor lima. Al-Auladu. First kali, muzakkar ke mu'anas ni? Muzakkar. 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 Berapa orang? Jamak. Jamak. Jamak, so ada tiga kat atas lah kan? Muzakkar, tiga kat atas, kita guna om. Apa mufrad kataan aulad? Walad. Walad. Walid. Walad. Walid ke walad? Walad. Walad. Satu ni. Waladun. Waw, lam, dal. Waladun. Kalau walid, dia akan jadi waliduna. So, waladun, dia akan jadi waladani, auladun. Apa maksud walad? Anak-anak lelaki. Yes, boys. So, dia guna whom? Jawapan dia? La'ibu. La'ibu. Kita tambah waw alif kat depan. Apa maksud la'ibu? Membaca. Ha, membaca. Bermain. Main. Kalau baca, Quratul Qadam apa? Bola sepak. Bola sepak. Ha, macam mana baca bola sepak ni? Strategi. Ni football. Baca strategi. Okay. Qurah, bola, Qadam ni kaki. So, Quratul Qadam is football. Bola, bola sepak. Okay, nombor enam. Nombor enam tak ada masalah kot. Sebab dia dah terus bagi dhamir. Nahnu. Nahnu, kita akan tambah apa di belakang? Alif. Ha, alif. Nah, nah, nah. Nun alif nah. Ni kan. So jawapan dia? Nun alif. Naqashna. Naqashu untuk siapa? Om. Naqashna yang nun saja ni? Bunna. Bunna. Oh ni, yang atas ni. La'iba, alif kat atas ni untuk siapa? Umar. Umar, laki perempuan. Muzakkar. Laki. Kalau la'ibah yang tak ada apa-apa kat belakang ni? Huwa. So, nahnu, kami, naqashna, apa maksud naqashna? Munaqashah apa munaqashah? Ada masalah. Membaca. Kas ataupun? Discuss. So, ad-darsa pelajaran kan? Pelajaran boleh lessons lah, lessons. Ad-darsa, mufrad ke musanna ke jamak? Jamak. Jamak, ya ke? Mufrad. Mufrad. Jamak dia apa? Dirosa. Dirosa bukan, dirosa benda lain. Jamak dia akan jadi? Ha, jadi apa?
Yes, durusun. Durusun. Maktabah apa maktabah? Library. Library. Okay, nombor tujuh. Al-mu'allimuna. Qa'imina. Kat sini kita tengok perkataan mu'allimuna. Ada waw nun. Waw nun maksudnya dia? Jamak. Jamak. Laki ke perempuan? Laki. Laki. Sebab waw nun kan. So jamak laki kita guna home. So jawapan dia yang mana satu kalau home? Takallamu. Takallamu. Sebab kita tambah waw alif. Takallamu. Kalau takallama ada alif ni? Uma. Uma. Laki perempuan ni? Laki. Laki. Kalau yang tak alif? Uma. Uma juga. Laki perempuan? Perempuan. Perempuan. So al-mu'allimuna takallamu qa'imina. Maksud dia apa maksud takallama? Word takallama ni kita dah jumpa. Apa maksud takallama? Sama makan. Maksud dengan makan. Kalau makan tahu maksud ayat ni apa? Cikgu-cikgu tu makan qa'imina berdiri. Main lagi cikgu-cikgu makan berdiri. Tahaddatha. Apa maksud tahaddatha? Apa? Bercakap. Bercakap. Bercakap, borak, samalah. So qa'imina ni berdiri. Berdiri. Maksudnya guru-guru tu bersembang borak sambil berdiri. Okay, soalan seterusnya. Bimadha ghibti amsin? Mana clue dalam soalan ni? Ghibti. Ghibti ni. So T ni untuk siapa? Perempuan. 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 Perempuan seorang. Second person kan? Betul tak? Betul. Sebab dia T. T ni so jawapan dia yang mana? Anti. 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 Kalau anta dia akan jadi apa? Ribeta. Ribeta. Kalau ana dia akan jadi? Arbeta. Dia jadi apa? Kat belakang. Ribeti. Ribeti anti. Ribtu. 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 So, limadha anti ribti amsin. Ribti maksudnya absent. Kenapa kamu ribti maksudnya absent. Tak datang semalam. Amsin apa? Semalam. Semalam. Yesterday. Okay, nombor sembilan. Nombor sembilan dia tak bagi perkataan kat depan. Dia terus bagi fi'il. So fi'il ni cuba tengok fi'il ni. Fi'il ni fi'il madhi ke mudhari' ni? Mudhari'. Mudhari'. So kalau fi'il mudhari' kita cuba kena tengok depan dia ada huruf ta. Belakang dia ada waw nun. Maksudnya dia untuk siapa? Yang ada ta dengan ada waw nun di belakang. Untuk siapa ni? Zeta. Ada waw nun di belakang maksudnya ada tiga ke atas. Ada ta di ta dengan waw nun untuk lelaki, muzakkar, second person kan? So siapa jawapan dia? Jawapan dia? Antum. Antum. Bi umurikum. Clue yang kedua ni yang kum ni. Ingat tak kita belajar domir? Ni untuk siapa? Domir kum ni untuk siapa? Untuk? Antum. First topic kan kita belajar. Kalau kum untuk antum. Kalau anta dia akan jadi apa? Kam. Ka. So dia ka kuma kum ki kuma kuna. Ingat lagi ke tak tu? Ingat. Ingat eh? Ingat. Okay. Antum kamu tahu. Ta'lamuna tahu. Ta'lamuna dia sama maksud dengan perkataan
Ta'rifuna. Ta'rifu. Bi umurikum, perkataan umur jamak. Mufrad dia amrun. So amrun, amrani, umurun. Apa maksud amrun? Kalau dekat dalam konteks ayat ni, dalam konteks ayat ni dia akan jadi urusan. Urusan. Tapi kalau contoh fi'il amar, tahu kan fi'il amar kan? Fi'il amar, amar dekat situ. Amar dekat situ jadi arahan. So amrun dekat sini jadi urusan, amrun dekat dalam fi'il amar tu jadi arahan. Okay, kalau antum dia akan jadi ta'lamuna. Kalau antuma dia akan jadi apa? Kuma. Ya, ya kuma yang kat sini ni, fi'il dia ni. Antum ta'lamuna. Kalau antuma dia akan jadi? Bi umuri kuma. Okay, saya tahu bi umuri kuma. Saya nak tahu macam mana nak tukar, macam mana nak tukar ta'lamuna ni jadi antuma. Jadi macam mana? Yuan lima ni. Dia akan jadi tak lama ni. Tak lama ni. Yes, tak lama ni. Kalau antuna dia akan jadi? Tak lamna. Tak lamna. Tak lamna. Okay, tengok soalan nombor 10. Nombor 10, kita ada siapa kat sini? Ahmadu wa Fatimatu ad-daurata. So, kita ada Ahmad dengan Fatimah. Berapa orang ni? Dua orang. Dua dekat sini, dia lelaki campur perempuan betul? Yes. Kalau lelaki campur perempuan, kita guna apa? Lelaki. Lelaki. So, dia akan jadi dua. Lelaki. Rumah. Lelaki. Ingat kalau lelaki, kalau contoh perempuan, contoh dalam ayat tu ada sejuta perempuan dalam satu dewan. Tiba-tiba masuk seorang lelaki, kita akan terus guna domir lelaki. Faham? Faham. Faham. So kat sini huma lelaki. Yang mana satu jawapan dia? Hadara. Hadara. Yang ada alif kat belakang ni. So hadara. Kalau yang ada ta ni untuk siapa? Iya. Kalau yang tak ada apa-apa ni? Hua. Apa maksud hadara? Hadir. Ha? Hadir. Ya, hadara? Tak hadir ataupun attend. Hadir ataupun attend. Daurah. Daurah apa daurah? Daurah. Okay, daurah tu apa? Program. Program. Dia boleh jadi bengkel, boleh jadi program, boleh jadi seminar, course, macam tu lah. Can be macam seminar. Of course. Hadara. Okay, jawapan dia hadara. Okay, soalan nombor 11. Kita tengok soalan nombor 11, dia ada dua benda ni. Dia ada pembuka kata, dia ada penutup kata. Bila ada dua benda ni maksudnya dia second person. So, bila second person kita nak tahu yang mana satu dia punya ni, kita tengok kat sini. Talibatu. Selepas word ya ni, kita tengok yang selepas word ya tu. So ni talibatu, ada alif ta. Alif ta maksudnya dia laki ke perempuan? Perempuan. Perempuan. Berapa orang? Perempuan. Ramai. Tiga ke atas. So kita akan guna apa? Najah tunnah. Tunnah kan? Najah tunnah. So jawapan dia, najah
Tunnah. Najah. Tunnah. Kalau najah tu untuk siapa? Jamak lelaki. Dia jadi antum. Antum. Kalau najahna? Nahnu. Mana nahnu? Kalau nahnu nun alif. Dia perempuan. Ini untuk hunna kan? Jamak perempuan. Kat sini dia tak boleh jadi najahna walaupun talibat tu jamak pada perempuan. Sebab dia dalam, dia tengah bercakap sebab ada pembuka kata, penutup kata tu. So jawapan dia najah tunna. Clear? Apa maksud najah? Najah ha? Berjaya. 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 Imtihan apa imtihan? Berusaha. Ha? Bukan. Periksaan. Periksaan. Exam. Selain daripada word imtihan, kita guna juga word lain. Ikhtibarun. So, muradif dia ikhtibarun. Okay. Okay, kita tengok soalan seterusnya. Al-aba'u ar-rizqa bijiddin. Al-aba'u ar-rizqa bijiddin. So, word dia al-aba'u. Aba. Sama sekali. Muzakkar ke mu'annas? Muzakkar. Muzakkar. Berapa orang ni? Seorang. Ya ke seorang? Saya rasa tiga lah. Tiga? Ah, kenapa rasa tiga? Macam mana boleh rasa tiga tiba-tiba tu? Dia ke tengok-tengok tu tiba-tiba dalam kepala, oh tiga lah ni. Ah, kenapa tiga? Sebab dia alah abang. Sebab dia tiba-tiba dia ada mat-mat pula, so tiba-tiba ada Ali Hamzah pula kat belakang, gitu lah. Abak ni berapa orang ni? Tiga ke satu ke dua? Tiga. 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 Apa maksud abau? Ayah. Ayah. Kataan abak tu tiga orang. Dia punya mufrad dia abun. Abun. Musanna dia akan jadi? Jadi apa? Abak. Abawani. Ni mesti lupa ni, semester lepas ada perkataan ni. Jamak dia akan jadi? Aba'u. Aba'un. So, abun, abawani, aba'un. So, ni jamak. Laki, tiga orang. So, kita guna domir apa ni? You guna domir? Home. Sekejap ada orang call. Dah dua kali dia call. Sekejap eh. Sekejap eh, 5 minit. Sekejap lagi saya patah balik. Ada sekejap orang nak jumpa sekejap. Boleh? Bisa, bisa. Boleh sir. Take 5, take 5. Boleh, boleh.
Okay, sambung semula. Sorry, ada ada student datang ambil buku. So, abak tadi, jamak, hum. So, jawapan dia? Olabu. Olabu. Kalau tolak tu, untuk siapa? Antum. Antum. Tolabah yang tak ada apa-apa ni? Wah. Wah. So, tolabah ar-rizqa. Rizqa, rizki. Bijidin dengan? Bi dengan? Jidin ni apa? Bersungguh? Sungguh. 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 So, talabah apa maksud talabah? Cari. Cari. Cari boleh, tuntut boleh. Benda-benda lagi macam tu lah. Okay, set. Next soalan, soalan nombor 13. Apa betul soalan nombor 13? Saya hampir betul. Hampir eh? Saya nak hampir. Macam mana nak hampir tu? Saya. Saya Ustaz. Okay, jawapan dia apa? Ijtihadah. Ijtihadah. Yang ni kan? Okay, kenapa? Sebab at-talamis. Okay, sebab at-talamis. Talamis ni, lelaki ke perempuan? Lelaki. Lelaki, berapa orang? Satu. Satu. Ha? Saya buat, saya ingat lelaki satu. Lelaki satu, salah. Oh. Yes. Talamis. Dia talamis. Boleh dua-dua eh. Talamis ni apa? Talamis ni? Lelaki, betul. Man. Muzakar, betul. Berapa orang? Tiga. Tiga ke atas. Dia tiga orang ke atas. So dia sepatutnya kita guna apa? Home kan? Kalau lelaki tiga ke atas, betul? Betul tak? Disebabkan fi'il tu berada di depan ayat. Dia dekat depan ayat. Kalau fi'il dekat depan ayat, dia jadi apa? Kalau fi'il depan ayat, dia jadi apa? Tak ada. Dia akan sentiasa singular. Always singular. Dia bagi contoh eh. Semester lepas belajar pasal jumlah. By right belajarlah. Jumlah. Tahu kan jumlah? Apa jumlah? Di ayat bilangan ayat sentence dalam bahasa Arab ada berapa jenis? Ada berapa? Tiga dua. Tu apa? Dua je. Yang pertama ismiyah, jumlah ismiyah. Yang kedua jumlah fi'liyah. Jumlah ismiyah ni jumlah apa? Jumlah yang start dengan isim. So dia nominal sentence. Yang ni verbal sentence. Ni dia start dengan kata kerja. Saya bagi satu contoh ayat. Contoh ayat dia al-muallimu ya'malu fi al-madrasati. Ni isim kan yang depan sekali. Al-mu'allim ni isim betul. So
Tolak ni isim. Macam mana nak tahu ni isim? Ada nama. Ada alif lam kat depan ni. So ni isim. Ni isim kan. So dekat belakang ni, ni fa'il. Okay, kena ingat satu benda. Fa'il ni akan kembali kepada benda yang kat sebelum ni. Dia akan follow noun sebelum dia. In term of apa? Yang pertama, masculine atau feminine. Maksudnya dia akan ikut in terms of muzakkar atau mu'annas. Okay, so tengok kat sini. Isim ni muzakkar, so fa'il ni pun muzakkar. Macam mana kita tahu fa'il ni muzakkar? Tak ada tak. Tak ada ni huruf ya kat depan ni. So ni muzakkar. Yang kedua, dia akan follow in terms of singular, dual or plural. So, kita tengok perkataan depan ni, dia tak ada apa-apa tambahan di belakang kan? So maksudnya dia singular. So dekat belakang ni pun tak ada apa-apa tambahan. Singular juga. So kalau saya bagi contoh yang kedua, saya bagi contoh yang kedua. Contoh yang kedua ni, cikgu ni dua orang. Al-mu'allimani. Dia akan jadi macam mana? Dia akan jadi ya'malani fi al-madrasati. Apa beza ayat yang kedua ni? Cuma tengok ayat kedua ni. Saya cakap tadi perkataan yang ni isim sebab dia ada alif lam, so ni isim. Tengok ni, ni fa'il. Kalau fa'il berada selepas isim, maksudnya dia akan tengok kembali kepada isim tu in terms of apa? Yang pertama, muzakkar mu'annas. So ni muzakkar, so ni muzakkar juga. Yang kedua dia tengok in terms of singular, dual, plural. Yang ni kan dia ada dua orang kan? Alif nun. Betul? So kat belakang ni pun ada alif nun. Nampak tak? Faham ke setakat ni? Faham. So kalau dia jamak al-mu'allimuna, mu'allimuna, dia akan jadi ya'maluna. Di al-madrasati. Madrasati. Oh, kita tengok dia punya ayat dia. Perkataan yang dekat depan ni di isim, sebab ada alif lam, di isim. Dia ada waw nun. So dekat belakang pun akan ada waw nun. Ini dia, dia menunjukkan dia muzakkar. So ni. Okay, tu kalau jumlah ismiah. Sebab tu kalau kita tengok dekat soalan ni tadi, yang atas-atas ni semua, dia akan tengok word depan dia, so dia akan ikut. PL dia akan ikut bilangan dia dengan muzakkar mu'annas dia. Tapi bila soalan yang macam ni, bila dia perkataan tu, isim tu akan duduk selepas PL, PL tu kat depan sekali, dia akan jadi jumlah fa'liyah. Jumlah fa'liyah, kita bagi contoh ayat, word yang sama, cuma kita jadikan dia jumlah fa'liyah. Contoh, ya'malu al-mu'allimu al-mu'allimu fi al-madrasati. Tengok perkataan ya'malu. Perkataan ya'malu ada dekat depan. So ni fa'il. Sebab ni jumlah fa'liyah, so fa'il dulu. Ini isim. Verb ya'malu ni, dia just akan follow isim selepas dia. Dia just follow satu benda je. Masculine atau feminine.
Dan perkara benda yang kedua kena tahu. Dia akan always singular. So, contoh ayat yang kedua. Kalau yang ni tadi, al-mu'allimani ya'malani kan? Tapi kalau dalam jumlah fi'liyah, ya'malu akan kekal jadi ya'malu juga. Ya'malu al-mu'allimani. Walaupun mu'allimani bertukar jadi dua orang, jumlah fi'l dekat depan ni akan sentiasa kekal jadi mufrad al-mu'allimani. Fi'l madrasati. Sama juga kalau ya'mal, kalau mu'allimuna. Jadi ya'malu al-mu'allimuna fi al-madrasati. Nampak tak kalau di jumlah fi'liyah, fi'l dekat depan, fi'l dari belakang ni akan ikut in terms of zakar atau muannas ni. So ni. Sama juga ni. Walaupun ni ada alif nun, ni ada waw nun, fi'l dia tetap mufrad. Clear? Ada soalan? Tak ada, Ustaz. Faham eh? Faham. Okay, so jawapan dia yang ni ijtihada. Sebab apa ijtihada? Sebab dia duduk depan sekali. Kita just kena tengok word yang selepas dia ni in terms of mudhakar ataupun mu'annas dia. So talamis ni mudhakar, jamak, walaupun dia jamak tapi dia still kita akan tengok mudhakar saja. So ijtihada untuk siapa? Ni Umar, lelaki kan? Kalau ijtihadu untuk antum. Hah? Ijtihadu untuk siapa? Home. Home. Apa maksud ijtihada? Ijtihada apa? Berusaha. Berusaha ataupun bersungguh-sungguh. Talamis. Mufrad dia apa? Word talamis. Mufrad dia? Tilmizun. Yes, tilmizun. Ad-darsun. Ad-darsi ni apa maksud darsi? Belajar. Pelajaran sekolah. Kan? Ah, madrasah, sekolah. Ni pelajaran. Belajar. Jamak dia akan jadi apa? Durus. Durus. Yes, durus. Okay, tengok soalan nombor 14. Mudirul madrasati at-tullaba. So, jawapan dia apa? Nasaha. Sebab apa nasaha? Sebab bila ada dua perkataan macam ni, perkataan kat depan ni tak ada alif lam, dalam masa yang sama dia tak ada tanwin. Dia tak ada alif lam, dia tak ada tanwin. Which perkataan kedua akan ada alif lam, baris bawah. Kalau dua, kalau perkataan bentuk macam ni, abaikan je perkataan kedua ni. So kita just akan tengok perkataan yang pertama, mudiru. Mudiru, laki perempuan. Seorang laki. Laki. So kita guna apa? Huwa. Huwa. So jawapan dia nasaha. Mudir apa maksud mudir? Pengetua. Pengetua sekolah. Ini pengetua madrasah sekolah. Okey, tadi kita belajar tadi
Kalau masjid akan jadi masajid. Masna' akan jadi masani'. So kalau madrasah akan jadi apa? Madarisah. Ya, yeah, tak ada kena jadi madaris je. Dia sama je. Tak ada tamar butuh di belakang. Okay, madaris. At-tullab? Pelajar. Pelajar. Berapa orang ni? Ramai. Laki ke perempuan? Laki. Mufrad dia akan jadi? Talibun. Yes, talibun. Apa maksud nasaha? Yes, nasihat. Okey, tengok soalan terakhir nombor 15. Ini sejam eh soalan ni saja. Soalan nombor 15. Tempat kosong dia dekat depan. So kalau tempat kosong kat depan maksudnya dekat sini fi'il dia akan jadi singular. Dia akan jadi mufrad singular. So kita kena tengok perkataan seterusnya yang selepas dia dekat sini. Selepas dia dekat sini ada alif ta. So alif ta maksudnya dia laki ke perempuan? Jamak. Jamak. Okey, jamak. Laki ke perempuan? Perempuan. Perempuan. Sepatutnya kita guna hunna kan, tapi kita takkan guna hunna sebab dia duduk depan. So, jawapan dia sabarat. Sabarat. Kalau nasihat ni untuk hiya, nasihat kat sini untuk rumah laki. Sabaru untuk siapa? Sabar. Bohum. Sabarna ni untuk? Hunna. Hunna. Tu maksud sabar? Sabar. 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 Al-mudarrisat? Sekolah. Tu madrasah. Jangan buka. Mudarrisat dia sama maksud dengan muallimat. Muallimat ataupun dia sama maksud juga dengan ustazat. Ha, apa? Yes, cikgu. Laki ke perempuan? Cikgu, cikgu. Perempuan. At-ta'lim? Mengajar. Teaching. So cikgu-cikgu perempuan tu bersabar dalam mengajar. Okay, dapat? Ada soalan untuk 15 soalan pertama ni? Tak ada. Okay, kalau tak ada kita tengok ni soalan seterusnya, yang soalan kedua. At-tadribus tsani. Imla' al-faragh باختيار الإجابة باختيار الإجابة الصحيحة ما بين القوسين. يعني بكت أنت ما الصبي لكي كبرمكوين الصبي مذكر مذكر berapa orang? Seorang. So kita guna domain apa? Dua. Dua. So jawapannya yang mana? Yashrabu. Yashrabu. Tashrabu untuk siapa? Anta. Selain daripada anta, anta untuk siapa? Adi. Ah, ha, anti tak? Anti kena jadi tashrabina. Anta ataupun? Nah, nah anu tak. Ha. Anta ataupun? Ha, apa? Anta ataupun apa? Hiya. Anta atau hiya.
Kalau Ashrabu? Ana. Ana. Kalau Nashrabu? Nahnu. Nahnu. Okay. As-sabiyu, apa maksud sabiyu? Maksud sabiyu. Bayi. Al-laban? Susu. Yashrabu apa yashrabu? Minum. So ni? Minum. So baby tu minum? Susu. Okay, tengok soalan yang kedua. Ar-riyadatu ruhat ta'awuni. Ar-riyadatu. Ada ta marbutah kat sini. So maksudnya dia? Zakar ke mu'anas? Ada tamar butoh ni. So dia? Mu'anas. Berapa orang? Seorang. Satu. Jadi kita guna apa? Kita guna apa kalau seorang perempuan? Hiya. Hiya. So kalau hiya jawapan dia? Tagrisu. Tagrisu. Ba. Kalau ya dekat depan ni untuk ya dekat depan. Wa. Ya dekat depan, nun di belakang untuk Unna. Ta di depan, nun di belakang untuk siapa? Antuna. Oh, bagus. Okay, so jawapan dia tagrisu. Ba. Ar-riyadatu apa ar-riyadatu? Riadah. Sukan ataupun riadah. Tagrisu? Memupuk semangat. Riadah. Ruh at-ta'awun, ruh semangat. At-ta'awun. Bersukan. Kerja sama di sini. KERGASA. Okay, kerja sama. Susukan, memupuk semangat, kerjasama. Okay, soalan nombor tiga. Tengok sini dia ada ni. Membuka kata, penutup kata. So maksudnya dia second person, betul? So cari siapa orang dekat dalam ayat ni. Yang mana satu orangnya? Aini. So Aini ni laki ke perempuan? Musanna dua. Mu'annas perempuan. Mu'annas berapa orang? Seorang. So kita guna an. So cuba tengok kat sini. Yang mana satu anti dekat dalam jawapan ni? Tuji itu. Yang mana satu? Anti. Yang tuji itu. Tak. Dina. Yes, tuji Dina. Dal. Okay. Anti kan kita kena tambah ta dengan ya nun di belakang. Anti taf'alina kan? So jawapan ni tuji Dina. Kalau yang ada ta saja kat depan ni untuk siapa? Ini untuk hiya ataupun anta.
Aunty yang ni, yang dal. Kalau ya saja kat depan. Wah. Wah. Kalau tak, mesti ada waw nun di belakang. Untuk siapa? Antum. Antum. Apa maksud hal? Adakah? Adakah? Tuji tu? Yuji tu maksud dia? Bagus ataupun dia macam good in doing something. Dia macam baik, pandai, mahir, sort of lah. Dia good. Istikhdam. Apa maksud istikhdam? Kita pernah jumpa word istikhdam ni waktu first text. Dia sama maksud dengan isti'mal. Apa? Guna. Yes, mengguna. Al-hasub. Hasub apa? Komputer. So, adakah kamu pandai guna komputer? Aini, dia tanya soalan gitu. Okay, nombor 4. Ra'isatul fasli al-mu'allimata. So dekat sini kita nak tengok yang mana satu? Mu'allimata. Tak, kita cuba tengok perkataan depan ni tak ada alif lam, tak ada tanwin. Perkataan depan saja ada alif lam, baris bawah. So maksudnya kita akan tengok perkataan yang ni. Yang ni kita akan tutup, tak ada tengok. So ni muzakkar ke mu'annas ni? Mu'annas. Anas. Berapa orang? Orang. Orang. So kita guna domain apa? Tusain. Ya kan? So jawapannya? Ya. So jawapannya? Tusaidu ba. Ra'i satu al-fasli tusaidu al-mu'allimata. Kalau ya dekat depan ni untuk? Lelaki. Wah. Lelaki. Kalau alif kat depan? Ana. Hamzah ni? Ana. Sa. Kalau ya dengan nun. Untuk? Guna. Okay, apa maksud ra'isatul fasli yutusa'idu al-mu'allimata. Ra'isah. Maksud dia? Ketua. Ketua kelas. Al-fasli? Kelas. So ni kelas. Jamak faslun apa? Aduh. Faslun. Jamak dia akan jadi? Fusulun. Fusulun. Yes, fusulun. Faslun, faslah ni. Fusulun. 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 So, yusa'idu, tusa'idu apa? Help, bantu. Perkataan lain dia adalah tu'inu. Tu'inu. Al-mu'allimata? Cikgu. Cikgu. Laki perempuan? Perempuan. Okey. Sambung soalan nombor 5. Aina manziluka ya Ahmad? So, kalau tengok soalan ni ada pembuka kata, penutup kata. Betul? Kan? So kalau ada penutup kata, penutup kata maksudnya kita kena fokus on second person. So cuba tengok.
ada perkataan siapa orang dia? Ahmad kan? Ahmad. Berapa orang ni? Orang. Orang lelaki. So kita guna antang. Antang. Lepas tu cuba tengok tempat kosong ni. Tempat kosong dia, selepas tempat kosong dia ada perkataan yang ada ka. Apa maksud ka kat sini? Anta. Kamu kan? Ya, yeah, kamu. So, bila ada perkataan yang ada domir kat sini, maksudnya fi'il yang dekat tempat kosong ni akan merujuk kepada perkataan ni. Dia tak rujuk kepada Ahmad. So, bila dia rujuk kepada perkataan ni, dia dah tak jadi lagi second person. Dia dah jadi lagi, dah jadi third person balik. So, manzilun. Laki ke perempuan? Laki. Laki. Berapa orang? Orang. So, kita guna? Hua. Hua. So, mana satu jawapan hua? Yaqob. Yes, Yaqob. So, aina yaqa'u manziluka. Aina apa maksud aina? Di mana? Yeah. Di mana? Yaqa'u maksud dia terletak. Manzil? Rumah. Rumah. Ini sama maksud dengan baitun. Jamak manzil akan jadi apa? Manazil. Yes, manazil. Sama macam bentuk tadi kan? So, di mana terletaknya rumah kamu, wahai Ahmad? Yaqa'u untuk huwa. Kalau yang kedua ni, yaqa'una. Ada ya, ada wawnun untuk? Untuk siapa ni? Ada ya, ada waw nun? Antum. Ha? Kalau antum ada ta depan. Yes, so Azim. Ha? Home, ya, yeah, home. Kalau ta depan? Awak. Anta. Hiya atau anta, dua-dua boleh. Kalau yang ni, last kali ni, ya qa'a ni dia ada ya. Dia ada alif nun juga. Umar. Umar. Laki ke perempuan? Laki. Tak kisah. Tak kisah? Mana boleh tak kisah. Kalau ya kat depan, alif nun di belakang, umar laki. Kalau ta depan, alif nun di belakang, baru umar perempuan. Okay. Kita tengok soalan nombor 6. As-sadiqani. Ada alif nun. Ni berapa orang kalau ada alif nun? Dua. Dua. Laki ke perempuan? Laki. Kita tengok sebelah alif nun. Tak ada ta kan? Ha. Tak ada. Laki. Laki. So kita guna apa? Kita guna huma kan? Huma. So huma laki. Yang mana satu jawapan huma lelaki? Ba. Ba. Yuraji'ani. As-sadiqah ni. Apa maksud sadiq? Kawan. Ha? Kawan kan? Kawan. Apa muradif sadiq? Sidik. Sidik tak. Muradif dia? Sadiqi. Zamilun. Jamak sadiqun akan jadi ha, apa jamak sadiq? Ha? Sudukun. Asdiqa. Ni perkataan ni berwan ni. Maknanya akan jadi asdiqa'un. So yuraji'una. Yuraji'u alif ni. Huruf ya saja kat depan. So untuk siapa ni? Kalau ya je kat depan. Untuk? Ya. Wah. Kalau ada ta di depan, ada alif nun di belakang. Umar.
Perempuan. Huma lelaki ke perempuan? Huma perempuan. Huma. Kalau ya depan, waw nun di belakang. Hum. As-sadiqani yuraji'ani. Apa maksud yuraji'? Ulang kaji. Yes, ulang. Keluar. Ha, keluar. Mana datang keluar pula? Ulang kaji. Kalau yang pulang tu, yarji'. Yang ni yuraji'. Beza dia ada alif dan tak ada alif. Ad-darsa dah tahu kan? Apa darsa tadi? Dah tiga kali dah jumpa darsa ni. Belajar. Belajaran. Ma'an? Sama. Bersama-sama. Together. Okay. Tengok soalan nombor 7. An-nisa'u. 40. Fil-qa'ati. So, an-nisa'. Mufan, mufan pula. Muzakkar ke mu'annas? Mu'annas. Mu'annas. Berapa orang? Lebih daripada 3. 3 ke atas. So kita guna domir? Huna. So kalau huna jawapan dia memang satu? Abang. Ba ya jtami'na. Okey. Kalau ta dekat depan untuk siapa? Ta. Ya atau anta kan? Ya atau anta. Duduk boleh. Kalau ta depan, nun di belakang? Huna. Ah, ha, hunna tak. Kalau hunna dia ya depan. Ni antunna. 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 Kalau ya depan tak ada apa di belakang? Wa. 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 Okey, an-nisa'u. Perempuan tiga orang ke atas. Tiga orang, lebih daripada tiga orang. Apa maksud an-nisa' tu? Wanita-wanita kan? Mufrad perkataan an-nisa' apa? An-nasu. An-nasu. Tak. Mufrad dia adalah mar'atun. Lain kan? Give me mufrad dia. Jauh. Kat mana nak conteng ni? Okay, kat sini lah. Okay, give me mufrad mar'atun. Musanna dia akan jadi mar'atani. Mar'atani. Jamak dia akan jadi nisa'un. Okay. Mar'atun, mar'atani, nisa'un. Ni ingat sampai bila-bila. Perkataan nisa' ni dia punya mufrad dia mar'atun, mar'atani, nisa'un. Okey. Okey ke? Okey. Okey. Fil qa'ati. Qa'ah, dewan. Yajtami'na. Maksud dia? Berkumpul. Okay, next soalan nombor 8. At-talabatu fi rihlatil ilmiyati. So perkataan talabatu. Muzakkar ke mu'annas? Mu'annas. Mu'annas ke muzakkar? Mu'annas. Talabah. Mu'annas. Mu'annas. Muzakkar. Di jamak tiga orang ke atas. So kita akan guna hum. Patut salah. Yes, patut salah. Talabah. Okay. Kita tengok perkataan ni. Talibun. Apa maksud talibun? Belajar. Belajar lelaki kan? Ya. Mufrad dia talibun. Musanna dia akan jadi talibani.
jamak dia boleh jadi dua. Sama ada tulabul ataupun talabatun. Okey. Okey. So talabatun ni muzakkar. Jamak. So kita guna hum. So jawapan dia? Jawapan dia yashtarikuna. Yes. Yashtarikuna. Tashtariku, ta depan. Untuk? Ya, anta. Ya ataupun anta. Ya. Atau anta. Yashtarikna, ada ya, ada nun di belakang. Kuna. Kuna. Ni tashtarikuna, ada ya, ada ta, ada waw nun. Antu. Yes, antu. Fi rihlati al-ilmiyati. Rihla al-ilmiyah. Maksud dia? Ni? Rihlah ni lawatan. Al-ilmiyah maksudnya? Lawatan kena belajar. Yes, educational trip tu. Okay, soalan nombor 9. Tempat kosong kat depan. Natanawalu al-ghada'a ma'an. So kita tengok perkataan fi'il ni dia ada huruf nun. Kalau ada huruf nun untuk siapa? Kami. Kami. So yang mana satu jawapan dia? Nahnu. Nahnu. Natanawalu maksud dia? Makan. Kami makan. Makan. Dia sama maksud dengan perkataan apa? Makan selain daripada perkataan Nawan. Aklam. So dia akan jadi nakulu. Nakulu. Jadi makan. Al-ghada'a? Lunch. Lunch. Ma'an tadi? Bersama. Sama-sama. Okay, soalan nombor 10. At-tilmidhatu anil ma'lumati fil internet. Tilmizat ada alif ta. So maksudnya dia muzakkar ke mu'anas? Mu'anas. Mu'anas berapa orang? Jamak. Tiga kat atas. So kita guna apa? Benar. Benar. Itu jawapan dia? Jawapan dia ya bahasna. Ya bahasna. Ya bahasna. Sebab kalau ada ta ni untuk hiya atau anta. Kalau ada ta, ada nun untuk antunna. Kalau ada ta, ada ya nun. Dia ada ta dekat sini. Dia ada ya nun dekat belakang ni. Ni untuk apa? An? Antunna. Anti. At-tilmizatu pelajar-pelajar perempuan. Yabhathna maksud dia mencari. Perkataan yabhathu akan sentiasa diikuti oleh an. So dua-dua ni akan sentiasa diikuti oleh an. Al-ma'lumat. Maklumat lah. Information. Fil internet di internet. So internet is internet. Okay, ada soalan? Tak ada. Tak ada. Dia sambung soalan seterusnya. Boleh masuk lagi ke ni?
Okay, soalan yang seterusnya. Ayin al-akhtak fil jumal al-atiyah summa sahihha. Okay, soalan pertama yang salah dia adalah marasat. Yang salah marasat. Okay, yang salah marasat yang betul? Ni fi'il, so kita kena tengok yang sebelum dia. So yang betul apa? Ma? Osa. Sebab sebelum dia ni ar-rajulu lelaki seorang. So kita guna huwa. Okay. Soalan kedua, al-kasilu yuhmilani ad-darsa. Yang salah is yuhmilani. Apa yang betul? Yah, bila ni? Tak. Tengok kasir ni. Kasir ni berapa orang? Lelaki seorang. Dia guna huwa. So dia tak ada alif nun dah. Dia akan jadi you gilu. Soalan ketiga, al-muwazzafani ta'malu fil idara al-hukumiyah. Yang salah is ta'malu. Yang betul dia? Kita tengok balik kepada muwazzafani ni. Dua orang, lelaki, dia guna huma. So dia kena jadi ya'malani. Al-ustazatu tahaddathu. So sayang salah is tahaddathu. Kita tengok balik kepada ni. Ni ada alif ta. So tiga perempuan. Kita guna hunna. So tahaddathu salah. Yang betulnya adalah tahaddathna. Nombor lima, at-talamizu rattabat al-kutuba fil maktabati. Yang salah, rattabat. Tengok balik kepada sini, talamiz ni tiga lelaki, kita guna hum. So, rattabat salah. Yang betul is rattabu. As-suyahu sabaha fil bahri. Yang salah is sabaha. Tengok balik suyah, suyah jamak. Tiga lelaki. So kita guna hum. So sepatutnya jawapan dia adalah sabahu. At-tujaru yahsulani. Yang salah yahsulani. At-tujaru jama' tiga lelaki hum. So yahsulani. Yahsuluna. Yes, yahsuluna. Yahsuluna. Hal antunna turaji'una ad-durusa turaji'una yang salah. Tengok kepada sebelah. Antunna. So dia akan jadi apa sepatutnya? Turaji'una. Tukar jadi kepada antunna jadi apa? Turaji'na. Yes. Turaji'na. Al-mustasyaratani tani. So yurshidani kena tengok balik kepada tani. Ni dua perempuan. Kita guna huma. So yurshidu. Dia akan jadi tur idani.
Tur dan so ya binti ni maksudnya ni tengah bercakap kan, madha ta'mal. So jawapannya ta'mal yang salah, sepatutnya ta'malina. Ada soalan? Ada. Ada. Yakin eh tak ada? Ada. Ya. Yeah. Nanti kita orang boleh tengok balik record eh. Haa, boleh je. Okay. Ingat soalan terakhir. Yang ni dia suruh tukar je fa'il kepada apa yang sepatutnya. Kalau akalta, akalta untuk siapa? Anta kan? Kalau anta dalam fi'il mudhari' dia akan ada ta dekat depan. So jawapan dia? Tak kulu. Kulu. Ya drusna ada ya, ada nun. So ni untuk? Kunna. Kunna. So dia jawapan dia? Darasna. Darasna. Nazara. Ada alif je. So ni huma. Huma. Lelaki. So dia akan jadi? Yanzurani. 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 Yes, Yanzurani. Yang seterusnya, perkataan tamsiku ta je. Dekat belakang tak ada apa-apa. So maksudnya dia boleh jadi dua. Ya. Ya ataupun? Huma. Anta. Anta. So dia boleh jadi antara dua. Masakat. Masakat. Masa, masa. Dia bukan masika. Masakat ataupun? Masak. Masak. Tak. Duduk boleh. Rokabu. Dia ada waw alif di belakang. So waw alif belakang maksudnya dia home. Home. Bila home maksudnya yar. Rokabu. Abuna. Tarji'una. Ada ta depan, ada waw nun di belakang. Maksudnya dia untuk? Ya. Antum. Ada ta dengan waw nun kan? So dia antum. So dia akan jadi? Rojak. Tum. Rojak tum. Tak, dia ada anti. So anti kita ada apa? Ada ta dengan? Ya. Ta dengan? Ya nun. So jawapan dia? Tazhabina. Yes, tazhabina. Tazhabina. Tak kula ni. Ada ta. Ada alif nun. Untuk siapa? Musanna. Huma. Perempuan. Ataupun antuma. Laki. Laki perempuan. Dua-dua sama. So dia boleh jadi akalata. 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 Dia sebab fa'alata. Fa'ala, fa'ala, fa'alu. Fa'alat, fa'alata. Fa'alata. So akalata ataupun akal tuma. Next, kanasata. Dia ada ta alif di belakang. Maksudnya dia untuk huma perempuan. So dia akan jadi tak nisani. Tak nisani. Last one, ada ta, ada nun. So dia untuk antunna. So dia akan jadi samah. Apa? Tunna. Samah. Samah. Tunna. Okay, mari soalan. Tak ada saya. Ada apa-apa? Okay, tak ada apa-apa. Okay, stop je lah.
Semua dah Mas Daki in attendance, time in attendance ke? Ya, Ustaz. Baru lima orang. Baru lima orang. Ini mesti masuk lambat ni. Ni dekat mana Ustaz? Ni dekat sini tadi, saya send dekat sini. Okay, nak ambil. So faham eh? Fi'il madi dengan mudarat? Faham Ustaz. Allah. Senang je kan? Senang je kan? Boleh lah. Allah kan. Fi'il madi dengan mudarat kan semester lepas waktu level 1 dah belajar. So dia macam ulangan je pun. So, kalau dah faham madi mudarat, dan senanglah untuk kita pergi tengok kepada fi'il amar. So, nanti kita tengok fi'il amar. Ustaz? Ya. Ya, saya. Ustaz lagi prefer kat exam tulis baris ke tak? Okay. Dekat exam, kalau soalan dia yang macam ni, soalan yang keluarkan yang salah betulkan ni kan? Kalau soalan ni, ya, kena tulis baris sebab dia nak baris. Tapi kalau soalan-soalan yang bulat-bulat ni, tak payah baris, tak apa. Sebab tak apa, dia tak tengok baris pun. Okay. Tahu kan soalan nak exam macam mana? Sam lepas dah jawab dah kan? Ada. Ha, soalan yang apa keluarkan salah betul ni je yang kena baris. Soalan yang lain tak payah baris pun. Oh, yang tu je kan, Ustaz? Haa, yang tu je. Yang lain tak payah. Ha? Yang last ni kan? Maksudnya ha, yang hari yang tu. Yang ni je yang kena. Okay. Ah, mana lagi ni? Baru 5 orang. Baru 10. Alif tak ada. Dari 14 maksudnya kita ada 2 orang. Dan kita ada 12. Tak ada info Ustaz. Ha? Dia tak ada inform apa-apa dekat saya. Yang inform seorang je. Dia melawat orang sakit tu. Oh, okey. Kalau melawat sakit apa. Okay, kalau tak ada apa-apa, thank you. Nanti saya bagi link. Saya upload nanti saya bagi link. Syukuran Ustaz. PDF yang saya contoh-contoh ni nak juga ke? Boleh Ustaz. Okay, dua-dua eh. Yang ni pun nak juga ke? Itu pun. Saya suka contohnya Ustaz. Okay dah. Okay, Assalamualaikum. Jumpa esok. Assalamualaikum. Ustaz. Syukuran Ustaz. Bye.